Warna tajam. Alright, di sini belum siap berm lagi. Kita turun. Jangan lupa eh. Okay, sampai steep section. Okay. Nice. Nice. Up. Phew. Wow. Wow, wow, wow. Kayu melintang nampaknya. Sikit pedal. Baik. Bas camber. Alright. Sampai dekat jembatan. Jembatan ni kita kena cross. Jadi, trail dia kat bawah. Ya, trail dia kat bawah eh. Trail dia masuk bawah tu. Bawah kepada jembatan ni. Titi ni. Titi ni untuk laluan uplift. Alright. Pedal. Okay, ini. Alright. Climb. Okay. Hampir sampai eh. Section belanja. Okay. Kita masuk section belanja ni. Yeah. Okay. Mana dah? Cik Nazir sesat jalan. Thank you.
Oh, babi sundul. Ya, kita sampai.